Pembebasan Al-Quds dalam Lensa 9. Jom saksikan apa sebenarnya flash mob konvoi pembebasan Al-Quds ini. Kita saksikan. Silakan. Konvoi pembebasan Al-Quds atau Global March to Jerusalem adalah satu usaha bagi menyokong perjuangan pembebasan Palestin dari belenggu kekejaman rejim Israel. Di Malaysia, usaha ini didokong oleh banyak pertubuhan bukan kerajaan dan rakyat Malaysia yang cintakan kedamaian. Pada 18 Mac lalu, kira-kira 120 penuntut institusi pengajian tinggi menunjukkan sokongan mereka dan berkumpul di hadapan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur dan melakonkan semula aksi kekejaman Zionis terhadap rakyat Palestin. Harapan saya is that semua orang akan bersatu and mengecam Israel yang sedang menindas golongan Palestin ini so that Palestin will be free once again. Join event ini sebab saya nak raise awareness untuk orang ramai macam kita kat tepi-tepi tu menyuruh orang support dan supaya orang peka dengan apa yang terjadi kat Palestin sekarang. Ini satu program yang sangat bagus kerana dapat mencetuskan kesedaran tentang apa yang sebenarnya berlaku di Palestin. Pengerusi konvoi pembebasan Al-Quds, Dr. Muhammad Tahir Abdul Rahman mengajak semua pihak untuk memberi kerjasama bagi membebaskan Palestin. Kita harap public welcome. Join us 30 hari bulan Mac ini di Taman Melawati untuk sama-sama dengan ribuan lagi di seluruh Malaysia. Kita ada konvoi superbikers akan join kita. Dia akan bawa dengan 131 bendera-bendera dari seluruh negara-negara. Pada 31 Mac ini, Malaysia mengambil bahagian dalam acara terbangsa yang merentasi jurang kaum, agama dan politik untuk menunjukkan kesepaduan dengan rakyat Palestin dan Baitul Maqdis. Pada tarikh bersejarah ini, beribu-ribu orang di seluruh dunia akan berkumpul dan membuat satu perjalanan simbolik ke arah City of Peace iaitu Baitul Maqdis dengan mengutuk penjajahan dan penindasan oleh pihak Zionis. Kami, wanita Malaysia, bersatu dalam perjuangan membebaskan Palestin. We love Palestin!